Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله hari ini bersama dengan panglima kita nak bercakap dua benda sahaja. Yang pertama kita nak bercakap berkaitan dengan isu zakat, betul tak? Yang hari ini tular di media sosial dan juga tular dalam berita sekalipun ada apa warkah apa tu kita sebut yang keluar benda rasmi tu surat pekeliling pun dah keluar, cuma kita tak tahu benda tu sahih tak sahih lagi je. Cuma kita minta sangat-sangat kepada Jabatan Agama Islam Negeri Selangor minta tolong ambil tindakan elok dan atasi masalah ini segera. Ingat, duit zakat mana boleh bagi dekat orang non-Muslim. Kamu belajar agama Islam, jangan kui lama kui jadi bodoh. Belajar agama Islam kena jadi cerdik, faham? Kalau kita ada agama kita tapi kita tak mau jaga agama kita, kita nak berkalut tapi jaga orang, jadi orang bodoh lah saya sebut je tu. Itu yang berkaitan dengan pertama. Jadi tolong atasi segera masalah ini ataupun kita akan buat boikot untuk bayar zakat kepada Jabatan Agama. Kita akan bayar zakat sendiri lepas ni. Jadi kepada Jabatan Agama ataupun Jabatan Zakat Selangor lah, Jabatan Zakat Selangor, tolong jangan tambah rebah, tolong jangan tambah penyakit. Punca esok untuk apa kena lagi teruk lagi daripada masyarakat. Duit zakat tu hanya hak mutlak orang Islam. Kita orang Islam pun kutip antara kita, kita tak suruh pun non-Muslim bayar zakat. Kan? Jadi dia hak orang Islam. Berapa ramai lagi anak Melayu kita, anak orang Islam kita yang tak nak makan, bagi yang tu dulu. Jangan duk kalut tapi bagi non-Muslim. Ini bukan cerita resis, ini bercerita tentang hak. Kalau nak ikut cakap Teresa Kong, tak guna. Dia tu resis. Dia tu lah betul-betul resis. Kena mudah faham. Teresa Kok ni resis ke apa tu belakang. Pertama dia kapiak. Apabila kapiak, jangan bagi dia mengganggu dan bercakap apa-apa juga berkaitan agama. Apabila agama Islam, orang Islam ialah cakap. Yang kapiak tu duduk sengak-sengak. Apa cakap lah agama apa? Kami tak cakap agama apa pun. Okey, itu satu pertama yang selesai. Dan yang kedua, dengan ini kami panglima, panglima-panglima ini panglima hitam dan panglima tentera berkuda, nak melancarkan kempen secara besar-besaran. Pertama, kempen untuk tidak lagi memotong rambut di kedai-kedai kari. Ataupun kicak. Jadi carilah kat macam mana susah pun, carilah kedai orang Melayu kita, pergi gunting rambut di kedai orang Melayu kita. Kan? Pasal mereka nak tunjuk power mereka, kita tunjuk balik power kita. Power dalam perniagaan bukanlah di tangan peniaga, tetapi di tangan pembeli, kerana kita yang mengeluarkan duit. Jadi jangan duk pisrah kepala lagi, jangan bagi lagi pisau lipat mereka ada di tengkok kita cukup jambang. Jangan bagi lagi. Make sure pi di kedai orang Islam. Kalau dia berbuah pisau pun, kita tauhid yang sama, akidah yang sama. Jangan pi ke kedai kari lagi. Jadi pertama, say no to kari babes. Say no to kari babes. Dan kepada orang-orang Melayu Islam yang ada kepakaran dalam menggunting rambut, sila tolong buka kedai antum. InsyaAllah kita akan support secara kalau total. Kalau ada orang Melayu kita di area Sungai Petani ataupun di area Kedah ataupun di mana-mana saja yang tengok video ni, kamu boleh buat post tentang kedai kamu, barber kamu, barbershop kamu, tag Panglima Tentera Berkuda ataupun tag saya Farid Maria di FB. Kami akan viral kedai hampa. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, jalankan kempen memboikot beli barangan runcit dan beli barangan dapur di kedai-kedai non-Muslim. Jadi kita boikot. Kita nak beli barang runcit, fokus cari kedai orang Islam, orang Melayu kita, walaupun barang tak berapa banyak, walaupun kedai dia lusuh, walaupun barang lebih harga 2-3 kupas. Beli kedai orang Islam, orang Melayu Islam kita. Dan mall-mall besar, make sure pergi cari Maidin. Jangan masuk Paksen, jangan. Fokus kepada Maidin. Giant ke Tesco ke, kita dahulukan Maidin. Kalau di Selangor kita dah ada Rosham MT kan? Roshamat. Roshamat. Jadi dah boleh pergi ke Roshamat. Dan kepada apa, Datuk Roshamno ada. Kepada Datuk Roshamno minta tolong buka cawangan di seluruh Malaysia, insya-Allah. Terutamanya di Kedah kami perlukan. Kami perlukan Roshamat di Malaysia, di negeri Kedah, insya-Allah. Jadi tolong buka lagi banyak lagi di seluruh, perluaskan cawangan di seluruh Malaysia, insyaAllah. Dan juga kepada orang-orang Melayu Islam kita, di saat ini kita harus bersatu. Jangan duk tunjuk kepala, oh dah kita suruh pergi beli kedai Melayu dan dah Melayu kita nak pernaik harga dan apa semua. Jangan. Tu kena jaga kualiti, jaga adab dengan customer, insyaAllah kita tak lari. Saya pun tak pergi lah kedai-kedai luar. Dan ni kita memang pilih lah. Memang kita pilih, melainkan kalau keadaan terdesak.
keadaan tu kita tengok terdesak, memang kita tak boleh dapat tempat lain, tak apalah, kita baca darurat. Selain darurat, jangan pergi beli. Ingat kita sebagai pengguna, jadi tolong kita gunakan kuasa kita dengan sebaik mungkin, insyaAllah. Jadi sekadar itu saja daripada panglima kita, insyaAllah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi amanillah wa fi hubbillah, insyaAllah.